kita review sikit kat Nissan Edge Resort. Standard bapak memang buruk gila. Okay, ni saya dah convert fully JDM. Orang panggil Nissan Edge Resort California ataupun Nissan Edge Resort Ring Road. Okay, stiker ni banyaklah geng-geng Wira pakai Universal. Kita pakai di sebelah belakang JN15. So, power window JDM dia dah kat pintu . Dashboard pun dah masuk Ring Road punya. Kalau kat Jepun, dia panggil Nissan Edge Resort ni, dia orang panggil Ring Road. Seat dalam semua dah fully JDM. Sunroof pun original Ring Road. Dua step. Okay, jom tengok seat belakang dia. Seat belakang dia boleh lipat depan belakang. Sesuailah siapa yang ada family. Dia ada armrest. Kereta ni jimat murah dan jimat kos lah. Minyak pun safe. Sesuailah yang ada berkeluarga. Nak try kereta MPV, ala-ala MPV, kereta ni sesuai. Sebab tu saya pilih kereta ni. Maintenance dia murah. Okay, bonet belakang dia pun luas. Boleh bentang toto. Okay, saya pakai speaker kat atas ni. Daripada model L9. Itu hari saya cabut. Gantungkan dia kat atas. So, kita custom fender dia. Nampak ala-ala sport sikit. Saya custom. Okay, engine ni saya menggunakan SR18 1.8 auto. Sedap-sedap lah. Pakai okay, lampu depan dia. Ni orang panggil lampu belalang. Kalau geng-geng Wira dia panggil, Wira ada satu lampu denji. Letak box kat atas, bolehlah kita berkemah.